First dia bila dapat tahu kita akan berlakon dengan Abang Azlan je, dah rasa excited gila lah sebenarnya. Sebab ini macam untuk tu lah, first time tu berlakon. So first time dapat berlakon dengan Abang Azlan. Weh, memang rezeki kau lah. Dia jumpa Beto Kusairi dialog ni juga. Kecuali dengan Dato' Rosham pun ini juga ayat dia. Abang Azlan, masa kita scene dekat dalam store sukan tu, kau salah cakap kau kena. Kau salah buat kau kena ni. So kita orang tanya dekat Abang, and then Abang bagi kata, it's okay, you have to be focused, you have to kena cari you punya semangat. So dari situ kita orang learn a lot daripada Abang. Wow. Daripada gugup, kau tak gugup.